Oke geng, hai assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, alhamdulillah hari ini kita ada sedikit kesempatan untuk berkongsi pengetahuan. Dan untuk ilmu ini sebenarnya ilmu sederhana untuk korang ya, dimana bila korang dah up spec, apa bagian yang paling penting ataupun yang main peranan penting di dalam mesin korang lah. Oke, di sini kita akan tunjuk dengan korang apa sebenarnya benda penting yang dalam engine yang boleh menyebabkan engine ini bertambah power, dan boleh juga engine ini semakin kehilangan power ataupun kekurangan power. Oke. Di sini kita ada sebiji cam, dan cam ni ialah cam LC dan brand Taicom lah. Korang nampak Oke. Kenapa aku bagi tengok korang cam ni? Oke, sebenarnya cam ni yang aku maksudkan main peranan penting dalam engine. Oke. Cam ni lah yang boleh menyebabkan kamu punya motor tu kehilangan power, dan boleh juga cam ni yang boleh menambahkan korang punya power, power engine korang lah. Jadi di sini aku nak bahas dengan korang. Sebenarnya sebelum ni aku dah banyak bagi tahu ataupun banyak share lah dengan korang mengenai cam ni, apa fungsi cam ni dan macam mana dia punya kerja. Okey, sebenarnya cam ni dia macam-macam jenis ataupun dia macam-macam reka bentuk lah. Begitu juga dengan dia punya brand. Lain brand ni lain dia punya profile ataupun lain dia punya reka bentuk. Jadi bila kamu dah up spec ataupun kamu dah ubah suai kamu punya mesin, tidak semestinya kita beli cam ataupun tidak semestinya kita pasang cam tu terus motor tu terus kita dapat kuasa dia. Tidak semestinya macam tu. Sebenarnya cam ni macam yang kita bagi tahu, dia berbeza dia berbeza profil ataupun reka bentuk dia. Jadi korang kena faham dan korang kena tahu fungsi cam ni dia sebenarnya macam mana. Okey, contoh bila kamu dah up spec kamu punya engine dan kamu tiba-tiba tukar cam kamu tu, sebab kadang-kadang kita ni kan setengah orang bila ada up spec mesin dorang tu ataupun engine dorang tinggal beli cam terus PNP macam tu tanpa dial. Sebenarnya cam tu kita kena dial. Apa sebabnya kita dial? Yalah kita mau tahu data cam ni macam mana, dia punya profile macam mana, dia punya lift macam mana. Senang cerita, dia punya data tu kita kena tahu dulu, sama ada dia sesuai masuk ke engine kita ataupun tidak sesuai. Tapi setengah orang ni bila dia beli cam dia langsung pasang. Jadi bila dia langsung pasang, lepas tu dia try, situlah nanti dorang nampak perubahan engine dorang tu semakin kehilangan power ataupun kekurangan power. Kadang-kadang ada setengah bila kita tes motor tu dalam RPM tengah ataupun RPM atas dia tiba-tiba jadi semput ataupun dia jadi berat. Bila cam tu tidak sesuai, disitulah nampak permasalahan dia bila kita dah cuba try motor tu. Jadi sebab tu aku bagi tahu, bila kita beli cam ni pastikan selepas kita beli cam tu kita kena dial sebenarnya. Jadi kita boleh nampak dia punya data tu sama ada sesuai atau tidak sesuai. Bila kita terus PNP ataupun langsung main pasang sejak beli lepas tu pasang, nanti disitulah kita akan dapat rasa motor ni kadang-kadang tiba-tiba jadi lembab di RPM bawah, ataupun lembab bahagian tengah ataupun lembab bahagian atas. Sebab tu kita kena dial. Kita punya perjalanan motor yang kita dah ubah suai ni sebenarnya untuk apa? Sama ada untuk drag ataupun untuk long ataupun macam mana, kita kena tahu semua tu fungsi motor tu, sebab apa kita ubah suai, adakah kita nak race kah macam mana. Bila kita dah dapat kita punya kemahuan tu, bila kita dah tahu kita punya kemahuan tu apa sebab kita ubah suai mesin tu, barulah kita boleh cari data cam ni apa yang sesuai. Okey, jangan main hantam saja, sebab cam ni lah yang main peranan penting dalam mesin ni. Dia seolah-olah macam jantung lah. Kalau manusia jantung, kalau mesin ni dibaratkan macam ni lah. Dia punya kerja ni memang amat penting lah. Okey, bagi aku dia amat penting, dan memang dia ni seolah-olah macam jantung motor korang lah. Bila ni bermasalah, memang enjin tu akan lembab. Okey, apalagi kalau cam ni dah makan. Bila dah makan, biar kamu ubah suai apa pun, confirm motor tu tidak akan ada power dia. Boleh faham Jadi di sini kita share dengan korang ni cuma ilmu sederhana, yang penting korang boleh faham. Jadi jangan kamu ubah suai motor tu, beli online cam tu brand ini, brand itu. Sebenarnya brand ni tidak semestinya menjanjikan dia ni motor boleh laju. Okey.
Walaupun brand biasa-biasa, tapi kalau kita paham dia punya data, bila kita ada dial sama ada data dia tuh memang tidak sesuai, korang jangan pasang. Sebab bila kamu pasang, nanti itu menyebabkan motor korang tuh lebih berat. Jadi untuk korang di luar sana, bila kamu beli cam, pastikan cam tuh korang kena dial. Oke. Sebenarnya untuk dial cam ni aku tidak pernah tunjuk juga cara dia macam mana. So aku belum ada alat lagi untuk dial cam, jadi aku tidak pernah tunjuk lah, sebab aku jarang juga ubah suai cam ni, geng. Aku jarang juga jenis ubah-ubah suai motor nih. Cuma aku bagi tahu korang lah, ataupun aku tunjuk dengan korang cara ubah suai motor nih macam mana. Jangan kamu asal pasang. Dan lagi satu, bila kita pasang cam nih, pastikan cam tuh sesuai dengan motor korang lah, macam tuh. Jangan kamu main hantam saja, jangan kamu main asal pasang. Dan yang paling penting, sebelum kamu dial cam nih, korang kena kira dulu kamu punya CR tuh, ataupun rasio compression korang tuh. Yalah, kadang-kadang kita ada upspec nih, kena tahu rasio compression tuh berapa. Bila ada dapat data dia tuh, barulah kita dapat tahu cam apa yang sesuai masukkan dalam mesin tuh. Tapi banyaklah aku nampak orang nih ubah suai engine tanpa perkiraan. Disitulah sebenarnya kesilapan kamu tuh, ubah suai mesin tapi tanpa buat perkiraan. Jadi di sini untuk korang luar sana, bila kamu ubah suai engine, janganlah terlampau buat yang sederhana ataupun yang sedang-sedang. Jadi kita tidak terlalu banyak mengeluarkan tenaga dan mengeluarkan budget. Kalau yang nak race tuh bolehlah, boleh ubah suai habis. Tapi kalau yang setakat guna harian tuh sikit-sikit bolehlah. Jangan terlampau. Nanti terlampau tanpa buat perkiraan, nanti kamu yang rugi sendiri. Nanti motor cepat rusak, geng. Itulah nasihat aku dengan korang. Oke, jadi di sini mungkin itu saja untuk berkonsen hari ini. Cuma ilmu sederhana mengenai cam dan kepentingan dia lah macam mana. Jadi korang kena tahu betul-betul jangan main asal pasang saja dari segi cam nih. Cam ini sebenarnya kita boleh ubah suai, tapi kena paham dulu macam mana dia punya kerja dan macam mana cara ubah suai dia. Oke, mungkin itu saja untuk perkonsen hari ini. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Thank you.